Ular apa nih, Das? Hmm? Dah. Hmm. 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 Terus, yuk. Alah, kecil. Kecil. Lelenya kecil. Es. Hit. Hit. Eh. Kenapa ini? Ya elah, habis umpannya. Udah ada isinya. Iyalah. Iyalah, lele secuil. Tidak mampu dia. Hmm. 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 Kemana deh, Pak? Alah. Dibawa ke semak-semak dia. Hmm. Yuk, yuk, yuk. Wih, udah tapi susah. Yalah, lele segini. Susah situ tuh. Heeh. Lipai ini. Wih, ya umpannya.